Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina wa nabiyyina Muhammad ibn Abdullah Rasulil Amin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir wa bitamim bi khair wa ba'd. Saya muliakan lagi saya kasihi Al-Fadhil Ustaz Zuhair Abdullah, Mudir Ma'had Tahfiz Al-Imam Asy-Syafi'i Matis. Saya muliakan para guru Matis, para penuntut ilmu, para hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala pada petang ini dapat sekali lagi kita bersama dalam bacaan kitab Is'a Tariqal Munir fi syarhi qasidati Isma' wa la taghtarib, yang terjemahan kepada kitab Sayyidi Ma'ul Ainain rahimahullah ta'ala. Dan kita masih lagi dalam bait yang ke-6. Wal amru mumtathilan wan nahyu mujtaniba wa qurbi mumtathilin wa bu'di mubtadi'a. Di antara jalan menuju kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, kata musannif rahimahullah ta'ala, wa nafa'ana bi'ulumihi wa ulumi masyayikhina fid darain amin. Al-amru mumtathila, yaitu kita melaksanakan segala perintah Allah Subhanahu wa ta'ala dan Sayyidina Rasul. Wan nahyu mujtariba, dan di antara jalan menuju Allah Subhanahu wa ta'ala meninggalkan segala larangan. Bagaimana untuk melakukan al-amru mumtathil, untuk kita melaksanakan arahan Allah? Antaranya adalah dengan qurbi mumtathili, dengan cara kita mendekati orang-orang yang mengikuti arahan Allah dan Rasul. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullah wa kunu ma'as sadiqin, bersama dengan orang-orang yang benar. Mereka karena mereka adalah golongan yang mumtathil, yang mengikuti dan menjalankan apa yang diarahkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa bu'di mubtadi'i, dan menjauhkan ahli bid'ah. Dan hari ini kita akan bincang berkenaan dengan wa bu'di mubtadi'i. Ini adalah perkara yang disebutkan bila mana kita disuruh untuk menjauhkan daripada perkara yang dilarang. Antaranya ialah kita dengan cara menjauhkan ahli bid'ah. Apa makna bid'ah? Menurut Al-Imam Sayyidi Ma'ul Ainain, seperti yang beliau nukil daripada Al-Qamus, al-bid'ah al-hadath fid din ba'da al-ikmal. Ini berlaku perkara baharu dalam agama setelah sempurnanya agama. Atau mastuhditha ba'da an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam min al-ahwa'i wal a'mal. Ini perkara baharu yang dilakukan setelah Nabi, sama ada dengan mengikuti nafsu ataupun amal. Jadi difaham daripada terjemahan kamus ini, beliau menterjemahkan bid'ah dengan makna mazmumah. Yani bid'ah yang dimaksudkan adalah bid'ah yang muharramah. Itu dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, bila Nabi mengatakan kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Yang dimaksudkan bid'ah tadi adalah bid'ah muharramah, yakni bid'ah yang dicela. Karena difahami oleh Al-Imam Asy-Syafi'i radhiyallahu taala anhu dan para a'immah bahawa al-bid'atu bid'atan. Bid'ah itu ada dua bahagi, al-madhmumah wal mahmudah. Ada bid'ah yang buruk dan ada bid'ah yang terpuji. Karena bid'ah tergabung di dalamnya 5 hukum. Ada bid'ah yang wajib, ada bid'ah yang sunnah, ada bid'ah yang haram, ada bid'ah yang tak duduk dekat. Duduk dekat sikit. Hentar ni. Tak larat cakap lah. Ni dia duduk jauh belakang. Kita syarah sampai nak habis suara lah. Dia lagi suara tak dengar. Suara dengar lagi.
Okey dah. Syarah sampai nak habis surah dah. Okey dah. Ha, marah ni. La ilaha illallah. Baik, tinggalkan pasal bid'ah tadi, habis dah, selesai dah. Tak mau syarah dah. Disebutkan oleh para ulama, ya'lam anna ahlal bid'ati bi anfasihim qabithun wa muqaranatuhum qabithah. Sayyidi Ma'ul Ainain mengatakan ahli bid'ah ini nafas mereka sahaja dah buruk. Mendekati mereka juga buruk. Ya, bi anfasihim qabithun wa muqarabatuhum qabithah. Dengan nafas mereka saja dah buruk dah. Sebab tu dilarang oleh para ahlillah, wali-wali Allah Subhanahu wa taala melarang untuk kita berada di dalam majlisnya ahli bid'ah. Karena berada dalam majlis mereka akan terkena dengan hawa buruknya yang keluar daripada jiwa mereka. Karena mendekati mereka sahaja telah mendapatkan keburukan tadi. Dan banyak kelompok ahli bid'ah zaman sekarang ni. Dan ahli bid'ah bukan hanya masing-masing menunjukkan kepada diri masing-masing. Kita tengok apa yang disebutkan oleh Sayyidi Ma'ul Ainain, kerana beliau termasuk ahlullah, para wali Allah Subhanahu wa taala yang menyebutkan tentang sifat-sifat golongan ahli bid'ah ini. Kerana ahli bid'ah ini berada pada setiap zaman. Dan mereka membawa hawa buruk dan juga kegelapan kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka kerana itulah perlu bagi kita untuk sentiasa bersama dengan ahlullah, kunu ma'as sadiqin, untuk mengelakkan kita daripada mendekati ahli bid'ah ini. Dan banyak bahaginya, banyak pembahagian kepada ahli bid'ah ini. Ada yang membawa bid'ah secara terang-terangan dengan akidahnya, mengatakan bahawa Allah Subhanahu wa taala bertempat, mengatakan bahawa Allah Subhanahu wa taala menyerupai makhluk, bercanggah dengan akidah ahli sunnah wal jamaah dan juga akidah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat Nabi yang agung, sehingga sanggup menyebutkan seakan-akan Allah menyerupai mereka. Ini adalah bid'ah yang qabithah, yang buruk, sehingga menyamakan Allah dengan sesuatu. Dan mereka memecah belahkan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malah mereka pula yang menuduh umat Nabi Muhammad melakukan bid'ah. Sedang bid'ah itu dibawa oleh mereka sendiri. Manakala golongan yang kedua, mereka yang berpura-pura seakan mereka adalah ahlullah. Seakan-akan mereka itu adalah orang-orang yang mendekati Allah Subhanahu wa taala dengan salah, dengan kebaikan mereka. Sebaliknya, jiwa mereka penuh dengan keduniaan dan mereka adalah seumpama serigala-serigala yang ingin membaham umat pada ketika itu. Jadi mereka memperhiaskan diri mereka dengan salah, bercakap dengan ucapan kaum, yakni para ahli sufi. Sebaliknya, di dalam jiwa mereka penuh dengan keduniaan, inginkan apa yang ada di tangan manusia dan mengambil manfaat dan kelebihan daripada apa yang mereka ucapkan tersebut. Karena bila mana mereka telah mempunyai pengikut dan dicintai oleh pengikutnya, maka mereka akan melakukan sewenang-wenangnya. Sehingga ada di kalangan mereka yang sanggup melakukan perbuatan yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Berzina, melakukan hubungan yang tidak dibenarkan oleh syarak. Karena apa? Karena menggunakan istilah bahawa dia telah sampai kepada Allah dan pengikutnya perlu mengikutnya pada ketika itu. Dan ini semuanya dicela oleh syarak. Semuanya tidak diiktiraf oleh syarak kelompok ini. Faham? Antara mereka yang disebutkan oleh Al-Imam Sayyidi Ma'ul Ainain rahimahullah, bahawa mereka sering menceritakan tentang mimpi-mimpi mereka. Nah, kita tidak menafikan mimpi. Hatta Sayyidi Ma'ul Ainain sendiri menyebutkan tentang perkara tersebut. Kita tidak menafikan mimpi sama sekali. Kita tidak menidakkan perkara tersebut. Tetapi menjadikan itu sebagai modal utama kepada mencari kelebihan dunia dan untuk mendapatkan pendekatan umat kepada dirinya hanya dengan menceritakan mimpi itu dan ini, maka ini tidak akan menyelesaikan masalah. Dan hakikatnya yang ingin disampaikan bukan kepada perkara yang sepatutnya, sebaliknya disampaikan kepada dirinya pada ketika itu. Diceritakan tentang Rasulullah
untuk menyampaikan umat kepada dirinya, bukan kepada Nabi SAW. Akhirnya umat tak kenal Rasulullah. Umat tak kenal baginda Nabi SAW. Ucapannya tidak menyampaikan umat ini kepada kecintaan kepada Rasulullah. Sebaliknya mencintai dia. Na'udzubillahi min dzalik. Jadi kelompok yang mana mereka ini melampau. Dan akhirnya sampai kepada peringkat ada di kalangan mereka yang melakukan hubungan yang saya sebutkan tadi. Dan ini pernah bertemu dengan kita dan ada di kalangan muridnya telah memaklumkan kepada kita bahawa berlaku kepada diri mereka sendiri tamkar tersebut. Guru-guru yang mendakwa bahawa mereka ini guru sufi, mendakwa bahawa mereka murabbi, dan akhirnya mereka yang melakukan perbuatan terkutuk dengan para murid mereka sendiri, khususnya di kalangan wanita, dan tujuannya adalah untuk keduniaan. Na'udzubillahi min dzalik. Moga Allah Ta'ala lindungkan kita daripada ujian tersebut. Amin ya rabbal alamin. Jadi salah kalau kita dikatakan bahawa kita hanya mana-mana yang dilakukan oleh kelompok sufi yang bukan sufi ini bukan sufi, ini mutasawwif. Ini orang yang mengaku sufi saja. Karena sufi yang sebenar tidak begitu. Tamam? Jadi kita bersama dengan kelompok sufi. Tapi golongan mutasawwif yang mana mengaku bahawa diri mereka adalah sufi, ini yang membawa kerosakan kepada umat Nabi Muhammad SAW, dan kita tidak akan berdiam diri untuk menyebutkan tentang perkara tersebut. Tamam? Jadi bukan kita mengiyakan semua apa yang dilakukan oleh kelompok yang kononnya mereka adalah bila mana mengaku ahli sunnah wal jamaah, maka kita terpaksa tutup mata. Tidak. Kita akan memaklumkan kerana ini adalah perbuatan yang tercela dan dikutuk. Cuma masalah kita memaklumkan nama dan sebagainya, ini bukan tempatnya. Dan ini bukan majlisnya. Kerana majlis kita bukan majlis menyebutkan nama-nama orang untuk menyebutkan keaiban orang. Cuma kita berpesan agar berhati-hati dengan kelompok yang mendakwa itu dan ini, tapi hakikatnya membawa kepada diri mereka sendiri, bukan kepada Allah dan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Maka banyakkan salawat kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Maka Allah Ta'ala akan memberikan petunjuk dengan berkat salawat kepada baginda Nabi untuk kita sampai kepada guru yang sebenar. Kalaupun tidak bertemu dengan guru tersebut, kurang-kurangnya akan membawa kepada kita mencintai Rasulullah SAW. InsyaAllah baginda Nabi sendiri yang akan membimbing orang yang banyak salawat ini. InsyaAllah. Tamam? Dan yang kedua, minhum man yushiru ila nafsihi bil karamat wa kharqil adat. Kata Syekh, ada di kalangan mereka yang mendakwa karamah, melakukan perkara-perkara mencari adat. Wa huwa 'ariyun 'anha bil ittisafi bididdiha. Sedangkan dia ternafi daripada perkara tersebut. Dia hanya mengaku-ngaku saja. Jadi pengakuan-pengakuan yang begini, yang tidak ada bukti dan tidak ada dalil yang jelas, menunjukkan bahawa kadang-kadang mudah untuk menarik jiwa orang awam untuk mendekati mereka. Karena para ulama cukup bimbang dengan karamah. Para awliya Allah Ta'ala bimbang dengan karamat yang diberikan oleh Allah kepada mereka. Karena ini dianggap ujian oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sebenarnya itu kata Maulana Syekh Yusri Hafizahullah, guru kami yang mulia, mengatakan bahawa al-karamat la'ibah lil awliya. Karamat ni adalah suatu permainan sahaja kepada para sufi, pada para awliya Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi dia anggap sebagai anugerah oleh Allah kepada seorang wali untuk memberikan semangat kepadanya bagi melakukan amal. Tamam? Bukan untuk berhenti pada karamat tersebut. Jadi anggap seperti anak-anak kecil yang baru melakukan kebaikan kemudian dipuji oleh ayahnya, diberikan gula-gula. Orang Jawa kata bagi jajan. Jajan Jawa. Bagi jajan kat dia. Bagi seronok. Syok dapat tu. Kalau terberhenti dekat itu, maka rugi. Awliya tidak begitu. Jadi mereka selalu berhati-hati ketika mana mendapatkan amrun qariqun lil adah. Mereka akan berhati-hati dan malah akan menambahkan lagi kesyukuran mereka kepada Allah dan menambahkan lagi tawaduk mereka kepada apa yang telah ditetapkan oleh Allah kepada mereka. Tapi ada orang yang berbangga cerita tentang karamatnya, cerita tentang perkara mencari adat yang dia lakukan. Tapi bila dilihat, tak sama macam yang dia cakap. Akhlaknya tidak serupa dengan apa yang dia ucapkan. Ada di kalangan mereka, kata Sayyidi Ma'ul Ainain, man yadda'i ru'yatal masyayikh wa luqiyahum wa huwa lam yajtami' bihim. Mengaku-ngaku bahawa mereka bertemu dengan guru ini dan sebagainya, padahal mereka tak bertemu pun. Tak bertemu sekali pun.
Hanya sekadar mengaku-ngaku untuk mengaku bahawa mereka juga adalah orang yang belajar dan terpelajar. Na'udzubillah min dzalik. Nah, sebab tu saya kurang setuju kalau kata ada di kalangan orang-orang kita yang nampak agak minat dengan ahli sunnah wal jamaah, Asy'ariyah dan Maturidiyah, tapi tidak mengikuti jalan pengajian ilmu yang sebenar. Tapi kita angkat dia sungguh-sungguh. Ini satu sikap yang buruk yang ditunjukkan oleh sebahagian di kalangan ahli sunnah sendiri. Kita marah bila mana kelompok yang satu lagi yang membawa faham yang membid'ahkan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan menuduh umat Nabi Muhammad dengan perbuatan yang tidak baik. Kita katakan mereka tidak belajar, mereka tidak bersama dengan para guru, mereka tidak menjalani pengajian yang dengan tempoh masa yang sepatutnya. Kita marah. Tapi bila kelompok ada sebahagian di kalangan anak muda dan sebagainya yang mereka ini bersama dengan kelompok kita dan mereka ingin bercakap dan juga ingin memberikan pandangan dan sebagainya, dalam keadaan mereka tidak meneruskan pengajian, tak lagi berniat untuk berkhidmat dengan masyayikh, mereka juga ingin meletakkan diri mereka sebagai guru, kita angkat mereka dengan sungguh-sungguh. Ini keajaiban yang berlaku. Sepatutnya ini juga perlu dihalang. Perlu diberikan nasihat kepada orang-orang yang ingin cepat sangat dalam bercakap dan sebagainya untuk belajar dulu. Jangan terus ingin bercakap semua benda. Tamam? Untuk kita tidak mau menambahkan lagi keburukan dalam kelompok kita. Kelompok ahli sunnah wal jamaah, Asy'ariyah dan Maturidiyah. Maka ini perlu diberi perhatian oleh sebahagian para guru dan juga sebahagian para asatizah yang mana mereka ini mudah untuk memberikan pujian dan juga mengangkat orang-orang yang dirasakan orang itu boleh untuk menguatkan gerakannya dan juga menguatkan dia punya suara dan juga hujahnya. Moga-moga Allah lindung kita daripada inginkan pandangan daripada manusia. Amin ya rabbal alamin. Wa minhum, di antara mereka juga man yadda'i suhbatahum wal ihtida'a bihadihim wa huwa lam yashabhum wa la huwa ala tariqatihim. Ada orang yang mengaku bahawa mereka berteman dengan para guru dan mengikuti jalannya para guru sekian. Ini guru saya, ini guru saya. Tapi dia tidak mengikuti akhlaknya guru tersebut yang dia akui. Kalau kamu mengaku kamu mengikuti seorang guru dan sebagainya, apa bukti kamu mengikuti guru tersebut? Akhlak kamu bagaimana dengan guru tadi? Akhlak kamu bagaimana dengan apa yang ditunjukkan oleh guru tersebut? Tidak ditunjukkan. Mereka hanya mendakwa sahaja, hanya untuk menarik audien. Hanya untuk menarik orang ramai bersama dengan mereka. Untuk menarik kelompok bersama dengan mereka. Yang ketiga, yang seterusnya yang keempat, kata Syekh Sayyidi Ma'ul Ainain, man yadda'i ru'yatal Khadir, mengaku melihat Nabi Khidir alaihi salam. Wa rubbama yu'akkidu dhalika bil yaminil fajirah, dan kadang-kadang mereka bersumpah dengan sumpah yang palsu, liyakuna ad'a lil qabuli minhum, untuk menyebabkan orang menerima hujah mereka bahawa mereka telah melihat Nabi Khidir. Zalika taqawul, kata Sayyidi Ma'ul Ainain, ini adalah satu penipuan yang dilakukan. Ma'anni, kata beliau, la unkiru dhalika idza waqa'a min ahlihi min arbabis sidqi. Kata Sayyidi Ma'ul Ainain, saya tak menafikan perkara tersebut. Boleh berlaku. Melihat Sayyidina Qadir alaihi salam, boleh berlaku. Dan ini yang kita pegang. Dan ini juga dipegang oleh Sayyidi Ma'ul Ainain, pengarang kitab Qasidah Isma' wa la Taghtarir, yang kitab yang kita bacakan ini. Beliau sendiri mengatakan, saya tidak mengingkari perkara tersebut. Cuma ada di kalangan orang yang menjadikan ini sebagai jalan ataupun batu loncatan untuk dia naik kepada peringkat yang seterusnya, mendekati manusia, mendapatkan kekayaan, mendapatkan harta manusia, mendapatkan kecintaan manusia, hanya dengan dakwah fajirah, dengan dakwaan-dakwaan yang buruk. Hati-hati para murid, hati-hati orang-orang yang belajar, jangan tertipu dengan perkara ini. Kita tak dapatkan lagi apa yang kita inginkan dengan ilmu hakikah dan sebagainya. Teruskan belajar. Banyakkan zikrullah. Tapi jangan niat kerana itu. Niat kerana untuk sampai kepada Allah dan Rasul. Niat kerana untuk takhalluq bi akhlaqir Rasul. Untuk berakhlak dengan akhlak Sayyidina Rasul sallallahu alaihi wasallam. Bukan untuk mendapatkan itu dan ini, bukan untuk melihat itu dan ini. Maka ini tidak akan menjadikan seorang tadi benar-benar ikhlas dalam amal yang dia lakukan. Jadi kalau kita tak pernah melihat Nabi Khidir, tak perlu dakwah kata kita lihat Nabi Khidir.
Kalau kita tak pernah melihat Nabi SAW, tak perlu mendakwa kata kita pernah melihat Nabi SAW, hatta dalam mimpi sekalipun. Dah lagi dalam jaga. Kalau kita tak melihat Nabi SAW, mau pernah mengaku. Mengaku ini adalah perkara-perkara yang sangat buruk yang dilakukan oleh sebahagian di kalangan orang-orang yang jiwa mereka ada kecintaan, tetapi tidak boleh melarikan diri mereka daripada penipuan. Karena sikap penipuan ini dinafikan oleh Nabi SAW. Nabi sangat marah dan murka dengan umatnya yang menipu. Itu Nabi kata, umatku tidak akan menipu. Umat Nabi Muhammad ini boleh jadi dia berzina. Boleh jadi dia mencuri. Boleh jadi dia melakukan dosa-dosa yang lain. Tapi dia tidak menipu. Menipu ni berat. Kesemua yang tadi ni, yang kita bacakan tadi, sikap ahli bid'ah ni, sikap mereka yang paling besar adalah penipu. Nah, mana-mana pihak sekalipun. Nah, pihak yang satu lagi, sudahlah, jelas. Memang kaki penipu. Tak tahu apa pun mengaku tahu. Nah, tak erti, tak mengaji bahasa Arab, tidak tahu nahwu dan saraf, tak tahu tentang ilmu berkenaan dengan syariah agama Allah Subhanahu Wa Taala, penipu. Duduk dalam umat, cerita benda yang tak sepatutnya. Ya. Dan kemudian dibid'ahkan umat Nabi Muhammad SAW dengan dakwaan-dakwaan mereka yang tipu. Karena mereka sikapnya penipu. Begitu juga di kalangan kelompok ahli sunnah wal jamaah, yang mana sebahagian di kalangan mereka ini yang tidak mengikuti jalan yang sepatutnya, dan kemudian bila mana melihat guru-guru ahli sunnah wal jamaah, Asy'ariyah dan Maturidiyah ini berada pada kedudukan yang mereka inginkan kedudukan tersebut dapat kepada mereka, maka akhirnya mereka berpura-pura dan kemudian mengaku-ngaku bahawa mereka bertemu dengan guru ini, dan akhirnya sampai kepada peringkat, saya pernah bertemu Nabi Khidir, padahal tidak bertemu pun. Ya. Kalau bertemu sungguh di kalangan ahli as-sidqi, orang-orang yang benar, ahlullah, wali Allah Ta'ala yang benar, seperti yang berlaku kepada para awliya Allah, ini kita tidak nafikan. Dan memang berlaku perkara tersebut. Maka, waktu saya agak keras pada petang ini, kerana bila dibaca apa yang ditulis oleh Maulana Sidi Ma'ul Ainain ini, perkara ini memang berlaku pada zaman kita. Dan sangat banyak yang berlaku. Tetapi, di kalangan kita mendiamkan perkara tersebut, kerana menganggap ini masih lagi kelompok kita. Ini masih lagi orang bersama dengan kita. Ini begini. Akhirnya kita menyebabkan tak mampu kita nak mengatakan kebenaran kepada yang berada dalam kelompok kita, sedangkan mereka juga melakukan kesilapan tersebut. Nah, moga-moga kita tergolong dalam orang-orang yang sentiasa melakukan amar ma'ruf dan nahi mungkar, bukan hanya kepada kelompok yang bertentangan dengan kita sahaja, tetapi juga akan menegur pihak yang bersama dengan kita, tetapi mereka tidak mengikuti jalan yang sepatutnya, pun kita akan tegur juga. Dan begitu juga kita. Ketika mana kita melakukan kesilapan, kita juga bersedia untuk menerima teguran daripada pihak yang sepatutnya, yang menegur bagi kalau kesilapan yang kita lakukan. Tamam? Itu. Dan kemudian ini antara bentuk ataupun kelompok ahli bid'ah yang sepatutnya kita elakkan. Sidi Ma'ul Ainain, bagusnya beliau, saya yang tadi tambah berkenaan dengan kelompok ahli bid'ah di kalangan musyabbihah, di kalangan mujassimah. Itu saya yang tambah. Beliau tidak sebutkan dalam kitab ini. Beliau menumpukan ahli bid'ah tadi kepada kelompok ahli mutasawwif. Dalam kelompok kita sendiri. Apa maknanya? Seolah-olah beliau ingin mengajar kepada kita bahawa tak perlu tengok kepada kelompok lain. Tengok kelompok kita. Apa yang ada di kalangan kita. Tapi saya menambah perkara tersebut kerana ada di kalangan orang bila baca kitab, dia tak mau faham. Dia nak tengok, dalam ni yang disebut. Tak sebut pun golongan Wahabi. Tak sebut pun Syiah. Jadi mereka bukan ahli bid'ah ke? Jadi saya sebut saja. Jadi kalau kitab saya nanti, kita akan sebut sekali dulu. Ahli bid'ah tu pun kita sebut, yang ni pun kita sebut juga. Tamam? Jadi Maulana Sidi Ma'ul Ainain rahimahullah, beliau menulis dengan ada wajah nazarnya, dan nanti syarahan yang kita akan syarahkan juga ada wajah nazar kita sesuai dengan zaman dan juga keadaan masyarakat dan umat yang berada di keliling kita. Tamam. Dan kemudian ada satu lagi kelompok yang patut kita beri perhatian dan kita berhati-hati dengan mereka, yang disebut oleh Sayyidi Ma'ul Ainain. Kata beliau, berhati-hati dengan kelompok yang sering mencela masyayikh. Ini. Kata beliau, wa kullu ma qalahu fahuwa haqq. Dia kata sini. Wa min ashaddi ma indi ma qad sami'tuhu mimma huwa afdha' min kulli shay'in
ma haddatsani bihi ghairu wahidin min ahli zamani annahum wajadu man yantasibu lil ilm wa yadda'i fihi al-hadz al-awfar wa ya'khudhu ba'du man yattabi'uhu wa yaqulu lah il'anil masyayikha fa inna la'natahum wajibah. Tengok. Ada orang di kalangan yang dinisbahkan kepada ilmu. Mereka belajar. Nah, mereka belajar kan, kemudian buat kajian tentang ilmu, dan lebih ajaib ni mengaku ahli sunnah wal jamaah. Tetapi seakan-akan bahasa mereka mengatakan il'anil masyayikh. Kata Syekh di sini. Malah mereka mengajak pula kepada pengikut-pengikut mereka, laknatlah masyayikh. Fa inna la'natahum wajibah. Karena melaknat mereka itu wajib. Allah. Ini disebutkan oleh Sayyidi Ma'ul Ainain, kata beliau, saya mendengar sendiri dengan telinga saya. Dan ini berlaku pada zaman beliau. Zaman kita lebih ramai dan perkara tersebut. Nah, tidak lagi ada rasa segan, tidak ada lagi rasa malu, tidak ada lagi rasa perlu untuk berjaga-jaga ketika mana ingin melontarkan pandangan. Tidak ada lagi. Yang ada, kita kena tegur. Konon-konon amar ma'ruf nahi mungkar. Sedangkan mereka yang berada dalam kemungkaran. Nah, dan disebutkan oleh Sayyidi Ma'ul Ainain, wa haddatsani aidan ba'duhum annahu sami'a ba'da man yantasibu litasawufi yaqulu li ba'di atba'ih. Kata beliau, saya juga mendengar sebahagian orang yang menisbahkan diri mereka kepada sufi. Mereka mengatakan kepada sebahagian pengikut mereka, wahzaru min ahli al-ilm fa innahum dhalluna mudillun. Nah, jaga-jaga kamu dengan ahli ilm. Para ahli ilmu ni, ulama ni yang zaman lah ni katanya, kerana mereka ni sesat dan menyesatkan. Berlaku tak sekarang? Berlaku. Nah, sekarang berlaku di tempat kita. Orang yang mana dia sendiri kata tak perlu percaya dengan ulama-ulama ni. Mereka ada menyembunyikan ilmu. Mereka ni dhal mudillun. Cuma tak cakap Arab ni. Sebab baca Quran pun tak erti. Baca Quran pun tak erti. Tiba-tiba menyesatkan dan juga mengatakan para ulama menyesatkan umat. Ajaib. Nah, dan ni ada kelompok ini. Tak ada ulama yang cerita macam saya cerita. Tak ada ulama yang sebut macam saya sebut. Nah, semua ulama menyembunyikan ilmu. Kalau tuan-tuan jumpa orang macam tu, panggil dia. Suruh dia cerita, tengok. Saya yang boleh cerita. Amin. Lawaknya. Ya. Dan ini yang berlaku. Ucapan tu yang boleh disebut oleh mereka tanpa segan di depan umat. Nah, lepas tu pula ada live. Kemudian pula buat video. Dipotong pula oleh pengikut-pengikutnya. Bila dinasihati oleh para masyayikh, para ulama, jangan dekati orang-orang yang macam ni, ulama pula ditempelak. Ulama pula dicela. Nah, sekarang ni umat kebiadaban umat ni berlaku dengan cukup luas. Sebab tu kata para ulama, nah, kenapa berlaku macam ni? Nah, apa ni penyakit yang menyebabkan berlaku perkara ini? Disesatkan para ulama, disalahkan para ulama. Nah, baru ni mufti wilayah buat keluar pandangan tentang masalah balik raya dan sebagainya. Dicela habis semua kepada mufti. Yang kadang tak baca pun isi kandungan. Yang dibaca hanya tajuk berita saja. Ya. Kenapa jadi macam tu umat? Kenapa jadi macam tu? Karena kata Imam, wa'lam anna man sya'al bid'ah wa atba'ahu laysa illa min qillatil adabi an-nashi'i an 'adami at-ta'dibi fi an-nash'ah. Tengok. Ini kerana tak diajar adab sejak daripada mula pengajiannya. Adab tidak ada. Sebab tu bila saya selalu pesan berkenaan dengan adab. Nah, kena beradab, mereka main-main. Mereka kata kita ada sikit-sikit adab. Dia kerja adabnya. Hanya ini semua. Orang yang memandang rendah tentang perkara ini, kerana apa? Kerana mereka tidak dididik dengan adab. Mereka suka untuk jur'ah, untuk sikap berani, konon-kononnya. Kata mereka boleh untuk melakukan apa saja. Kami boleh langgar siapa saja. Nah, dan ini adalah sikap yang buruk yang berlaku kepada umat akhir zaman. Dan disebut dalam hadis Nabi SAW, yubajjilu al-masyayikh fa inna tabjil al-masyayikh min ijlalillahi faman lam yubajjilhum falaysa minni. Hadis ini dhaif. Disebut oleh al-Imam al-Ujluni dalam kitabnya Kashful Khafa. Hadis ini dhaif, min ad-du'afa. Rawinya min ad-du'afa. Ala kulli hal, hadis dhaif. Ia adalah masalah untuk kita fadail. Karena disuruh untuk kita memuliakan ulama. Bajilul masyayikh, muliakan masyayikh. Fa inna tabjilal masyayikh min ijlalillahi ta'ala. Karena memuliakan masyayikh adalah memuliakan Allah.
Faman lam yubajjilhum falaysa minni. Siapa yang tidak memuliakan para masyayikh, maka mereka sebenarnya tidak memuliakan aku, kata Nabi. Dan bukan di kalangan aku, kata Rasulullah. Dalam hadis yang lain disebutkan oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam, seperti yang dikeluarkan oleh Al-Imam Khatib dalam tarikh dan juga dalam Jami' Saghir lil Imam Suyuti rahimahullah, akrimul ulama fa innahum warathatul anbiya faman akramahum faqad akramallaha wa rasulah. Muliakanlah ulama karena sesungguhnya mereka adalah pewaris Nabi. Sesiapa yang memuliakan mereka, yakni para ulama, maka mereka telah memuliakan Allah dan Rasul. Yang dimaksudkan dengan ulama di sini adalah al-ulama bi'ulumi syar'i. Ulama dengan ulum syar'iyah. Alim dalam ulum syar'iyah. Tamam? Maka kenapa berlaku kebiadaban tersebut? Kerana kurangnya adab dan tidak dididik ketika permulaan kehidupan mereka. Karena itu disebut oleh baginda Rasul, akrimu auladakum wa ahsinu adabahum. Muliakan anak-anak kalian dan ajarkan mereka dengan adab yang mulia. Disuruh oleh para ulama mengajarkan akhlak yang mulia, oleh Nabi mengajarkan akhlak mulia kepada anak-anak sejak daripada kecil. Nah, iaitu dengan cara mengajarkan riyadatun nafs dan mahasinul akhlak kepada para anak-anak kita. Faham? Sebab tu apa makna adab? Adab tadi apa maknanya? Kata Al-Imam Al-Alqami rahimahullah, al-adab huwa isti'malu ma yuhmadu qawlan wa fi'la. Adab itu adalah kita menggunakan sesuatu yang dipuji pada perbuatan dan ucapan. Wa qila huwa ta'zimu man fawqaka warifqu biman dunak. Iaitu kita memuliakan orang yang lebih tinggi daripada kita dan berlemah lembut dengan orang yang lebih rendah daripada kita. Ini makna al-adab. Dan orang yang meninggalkan adab yujibu tard, kata ulama. Qala ba'duhum tarkul adab yujibu tard. Meninggalkan adab yujibu tarda. Sepatutnya ditolak dia. Faman asa'al adaba 'ala al-bisat rudda ila al-bab. Sesiapa yang buruk adab ketika berada di hamparan permaidani dalam ruang tamu pemilik rumah, maka dihalau dia ke pintu. Wa man asa'al adaba 'ala al-bab rudda ila siyasatid dawab. Kalau di pintu pun masih buruk adab, maka dihalau dia bersama dengan binatang. Ila siyasatid dawab hatta yasira yaqulu wa la yanfa'uhu al-maqul. Sehingga ucapan yang dia ucapkan tidak akan memberi manfaat apa langsung. Jadi kerana apa? Kerana dia seperti binatang sama. Lahum qulubun la ya'qiluna biha. Nah, ulaika kal an'am bal hum adall. Mereka seperti binatang ternakan, bahkan lebih buruk daripada itu lagi. Kalau itu adab ini ada tabaqahnya. Nah, adab ada tabaqahnya. Adab di kalangan ahli dunia adalah fasahah. Nah, pada ucapan, pada balaghahnya, hifzul ulum, asy'ar dan juga syair-syair, maka itu dianggap sebagai adab. Ini adab, dia panggil adab ahli dunia. Maka bila mana melihat orang tadi bercakap dengan balaghahnya, dengan ucapan yang tersusun baik, maka dia kata hadza min ahli adab. Ini ahli adab. Ini ahli adab di kalangan ahli dunia. Manakala adab min ahli din, adabu ahli din, riyadatun nafs wa tarkis syahwat. Ini sentiasa melakukan riyadah jiwanya dan kemudian meninggalkan nafsu syahwatnya, maka ini adalah adab ahli din. Manakala adabul khawas, taharatul qulub, membersihkan jiwa pribadinya selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Mana-mana yang bukan menyampaikan kepada Allah, maka dibersihkan hatinya daripada perkara tersebut. Itu adalah adabul khawas. Tamam? Maka adab perlu dididik. Adab perlu dipelajari. Adab perlu untuk kita mengikuti para ahli adab, untuk kita mendapatkan adab mereka. Tamam? Sebab itu disebutkan bahawa mencela masyayikh ahli zamannya dan juga para muridnya dan ulama pada zamannya dan penuntut-penuntut ilmu, ini dilakukan oleh orang-orang yang tidak beradab dan tidak akan menyampaikan mereka kepada adabil ilm dan juga adab ahli al-qawas sampai bila-bila. Tapi tidaklah menafikan untuk kita menegur ketika mana berlaku kesilapan. Kerana adab tidaklah menafikan dengan teguran dan amar ma'ruf nahi mungkar. Bila mana berlaku kesilapan.
bila kita menegur, maka jangan dianggap bahawa itu tidak beradab pada ketika itu. Tapi melihat balik kepada siapa yang bagaimana cara ditegur tersebut, dan juga bentuk dan kedudukan bagaimana kaifiatnya itu perlu dipelajari dan bukan boleh sembrono untuk kita lakukan dengan sewenang-wenangnya, hatta kepada musuh kita sekalipun. Dan kata Syekh lagi di sini, i'lam aidan anna majalis al-insan fi kulli waqtin wa awanin tanhasiru fi 8 majalis. Karena itu kalau kita ingin membaiki adab kita, maka lihat dengan siapa kita duduk dan apa majlis yang kita pilih untuk kita membina adab dan peribadi kita. Maka kata Al-Imam Sayyidi Ma'ul Ainain, ada 8 majlis dalam dunia ini. Pilihlah kita majlis mana yang kita ingin duduk dan kita akan lihat hasilnya. Kita ni akan jadi apa berdasarkan majlis yang selalu kita ikuti. Disebutkan oleh para ulama dalam abiyat min ar-Rajas. Bait Rajas disebut majalisul insani sittun wa thnatani. Majlis manusia ini ada 6 dan 2, iaitu 8. 6 dan 2. Fi kulli majlisin tunalu qaslatani. Setiap majlis tersebut kamu akan dapatkan 2 faedah, 2 sikap. Fal ulama'ul ilmu summa al hikmatu. Kalau kamu berada dalam majlisnya ulama, kamu akan mendapatkan ilmu dan hikmah. 2 perkara. Wal awliya'uz zuhdu wal barakatu. Dan kalau kamu berada dalam majlisnya para wali, kamu akan mendapatkan zuhud dan barakah. Wal fuqara qana'atun was sabru. Manakala kalau kamu berada dalam majlisnya fuqara, yakni para sufi, kamu akan mendapatkan qanaah, cukup dengan apa yang ada, dan sabar. Was sabru. Wal umara'u minhu riya'u wal kibru. Manakala kalau kamu berada dalam majlisnya para umara, yaitu para pemerintah, kamu akan mendapatkan riya dan takabur. Ya, sungguh. Nah, kalau berada dalam majlis tersebut, kita akan rasa riya dan juga takabur. Was-sufaha'u qillatul adyani wal-lahwu thumma majlisun niswani. Manakala kalau duduk dalam majlisnya orang-orang yang bodoh, sufaha. Nah, maka kamu akan mendapatkan kekurangan agama, buruk adabnya. Wal-lahwu, dan juga akan banyak main-main. Summa majlisun niswani, manakala kalau duduk dalam majlis wanita-wanita, yunalu minhu dhullu wan nisyani, kamu akan mendapatkan kerendahan dan kelupaan. Akan duduk dengan orang perempuan semua. Nah. Kama bidzaka za'mu syaitani. Nah, di mana yang dilakukan ataupun diakui oleh syaitan. Wa majlisus sibyani fihi al-la'bu, manakala berada dalam majlis kanak-kanak, kamu akan banyak bermain. Wadhahku idzaka ilaihi zahabu, dan juga banyak tertawa. Karena apa? Karena di tempat itulah kanak-kanak pergi. Kita main banyak dengan budak-budak, akan banyak apa? Banyak main, banyak gelak. Karena main dengan budak-budak banyak. Wal aghniya'ul hirsu summa tama'u fahaka khalisan lima qad jama'u. Manakala duduk dalam majlisnya orang kaya, kita akan dapatkan tamak dan juga keinginan dunia yang sangat tinggi. Tamak. Itu saya tak boleh duduk dalam majlis orang kerja duduk sembang pasal sesat berniaga. Sikit-sikit dan kita macam mana nak bagi perniagaan kita ni jadi makin maju ni. Nah. Maka apa yang dibincang? Dibincang hanya tentang masalah tersebut, dan akhirnya apa yang kita akan dapatkan? Tamak. Apa yang kita dapatkan? Keinginan untuk mendapatkan lebih daripada apa yang sepatutnya kita dapatkan. Faham? Dan moga Allah Ta'ala lindungkan kita. Moga kita sentiasa berada dalam majlisnya para ulama, majlisnya para awliya, majlisnya para fuqara. Karena itu majlis yang mana diberikan dengan kebaikan. Maka berhati-hati dengan ahli bid'ah. Karena berada dalam majlis mereka, kita tidak akan dapatkan kebaikan. Malah kita akan dapatkan persepsi yang buruk kepada umat Nabi Muhammad SAW, menganggap bahawa diri mereka sahaja yang betul dan menidakkan umat yang lain, malah sampai sanggup mengatakan bahawa ulama semuanya tidak benar, yang benar adalah mereka, dengan bahasa yang mereka ulik dan mereka perhiaskan seakan mereka itu adalah kelompok yang paling tepat dan paling bijaksana dan paling berprestij
dan pelbagai paling lah. Nah, sehingga menyebabkan kita perlu berpaling daripada mereka. Faham? Disebabkan banyaknya paling-paling mereka tu, maka kita perlu berpaling daripada mereka, kerana berada dengan mereka tidak menambahkan ilmu dan adab, sebaliknya menambahkan keburukan dan juga menumpang kegelapan dan kebusukan hawa nafsu mereka pada ketika itu. Na'udzubillahi min zalik. Moga Allah lindungkan kita dan keluarga daripada terjerumus dan terjebak dengan kelompok ahli bid'ah ini. Dan moga Allah Ta'ala jaga anak-anak kita, keturunan kita daripada kelompok ini. Dijauhkan kita daripada mereka. Dijauhkan diri kita sendiri daripada mereka. Dan dilindungi kita semua dengan berkat Sayyidina Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dan tidak ada ubat lain melainkan dengan ilmu dan adab dengan perkara tersebut. Moga Allah Ta'ala jadikan kita di kalangan orang-orang yang sentiasa mencintai ilmu dan adab. Amin ya rabbal alamin. Aqulu qawli hadha astaghfirullahal azim li wa lakum. Saya ucap terima kasih banyak kepada Al-Fadhil Ustaz Zuhair Abdullah dan seluruh warga Matis. Moga-moga Allah temukan kita lagi pada masa yang akan datang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita akan bersambung pada bait yang ketujuh pada pertemuan yang akan datang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.